Yang kata baru lutut bertemu dengan dagu. Macam ni lah. Ni orang kata lutut bertemu dagu ni. Macam ni lah. Dagu. Sana, okey. Tanya ni. Penat. Apa korang ni tak pasal? Apa flat tadi tu? Siapa lah yang ajak ni? West ni pacak West wall climbing. Wow, mana? Ada jalan macam ni.